fahaman saya kepada saudara Anwar Ibrahim ialah saya faham dalam makna saya tidak faham dia. Saya faham dia dalam makna saya tidak faham. Sebab itu seorang sahabat qarib beliau pasal di MSKK kata, dia kata kepada saya, dia kata, Syekh, kita ini sebenarnya tidak kenal Anwar Ibrahim. Saya kata, kita kenal Anwar Ibrahim. Kata sahabat saya ini, dia kata, Syekh, kita sebenarnya tak kenal Anwar Ibrahim. Wujudnya Mr. 10% dalam penyenaraian syarikat di Bursa Saham Kuala Lumpur dalam awal tahun 90-an telah diketahui umum, tetapi tidak disedari oleh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir kerana beliau penuh yakin Kementerian Kewangan yang diketuai oleh seorang yang mempunyai integriti yang tinggi tidak akan melakukan perkara ini. Tentunya yang lebih tahu perkara ini ialah Pengerusi Suruhanjaya Security Dr. Munir Majid semasa Anwar menjadi Menteri Kewangan. Utusan Melayu Malaysia Berhad yang dipunyai oleh UMNO sendiri menghadapi masalah untuk disenaraikan sehingga Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad mengarahkan Menteri Kewangannya Anwar Ibrahim meluluskannya atas desakan dari syarikat itu setelah menghadapi berbagai masalah untuk penyenaraiannya. Ketika itu, Tan Sri Khalid Abdullah menjadi sebagai pengurusi eksekutif Utusan Melayu. Kroni-kroni Anwar Ibrahim di Suruhanjaya Security mengutip 10% untuk dana pejabat Menteri Kewangan untuk transaksi dan public listing setiap syarikat. Apa juga penyelewengan yang dilakukan oleh Anwar pada masa itu telah terlindung dengan beliau memprojekkan dirinya sebagai menteri yang mahu menghapuskan rasuah bila saja dilantik menjadi Menteri Kewangan. Ketika Mahathir pergi bercuti, Anwar sebagai timbalan Perdana Menteri telah mengambil tindakan memperkenalkan Akta Pencegahan Rasuah untuk menghapuskan rasuah dalam politik Malaysia. Beliau menunggu sehingga penyiasatan rasuah ke atas setiausaha politiknya, Azmin Ali, dihentikan untuk melantik kroni-kroninya menganggotai agensi pencegahan rasuah. Kabar angin mengatakan beliau hampir melantik Azmin untuk mengetuai agensi itu. Dari penyelidikan kami sejak beliau menjadi Menteri Kewangan, Anwar telah pun menambah kekayaan keluarganya berkali ganda yang dilakukannya melalui akaun rahsianya di Hong Leong Bank dan melalui kroni-kroninya di Bank Negara dan banyak lagi. Kami hairan, kenapakah beliau masih memerlukan lagi wang sedangkan beliau memang sudah kaya? Kemudian kami sedar bahawa mesyuarat agung UMNO akan diadakan pada bulan Oktober 1993 dan beliau memerlukan undi yang cukup untuk menghancurkan Ghaffar Baba, timbalan Presiden UMNO yang menjadi penghalang besar kepadanya. Dan untuk itu, beliau telah pun membelanjakan jutaan ringgit. Di antara kroninya yang diketahui ramai dalam usaha mengumpulkan wang ialah Nasruddin Jalil, bekas usaha sulitnya yang dilantik sebagai pengarah Diversified Resources Berhad. Dalam pengakuan bersumpahnya pada 26 Oktober 1999, timbalan Gubernur Bank Negara Dato' Abdul Murad Khalid menyatakan bahawa Anwar telah mengarahkannya memberikan 10 juta ringgit kepada Nasruddin. Diversified mempunyai 51% dalam usaha sama dengan Proton dan Diversified Proton bekerjasama dengan Citron. Dua orang lagi rakan Anwar ialah Rahim Gauss yang bersama dengan Wan Hasni Wan Sulaiman menubuhkan Abra, syarikat yang mengendalikan kebanyakan urus niaga Anwar. Seorang lagi pengasasnya ialah Yasin Qadi, seorang ahli perniagaan Arab yang membiayai Al-Qaeda dan Hamas serta Taliban. Rahim juga menerima pemberian dari Anwar semasa beliau belajar di Amerika Syarikat dalam tahun 1980-an. Apabila Qadi Twizzler diserbu untuk mencari puak Al-Qaeda, pihak berkuasa menemui beberapa rekod telefon yang mempunyai nama Anwar, Wan Azizah, Hasan Marikan dan beberapa eksekutif Petronas dan ahli-ahli politik Turki yang sedang mencipta nama. Sumber Bank Negara Malaysia memberitahu kami bahawa Anwar tidak menyimpan yuran yang dibayarkan kepadanya di Malaysia, tetapi disalirkan ke syarikat-syarikat hadapan melalui bank-bank yang kabur atau atas nama orang lain. Anwar bergantung kepada tenaga-tenaga profesional dalam dan luar negara seperti accountant, penasihat kewangan, peguam cukai. Beliau mengurus operasinya dari Malaysia tetapi wangnya jarang berada di sesuatu tempat untuk masa yang lama. Melalui Institut Antarabangsa Pemikiran Islam,
Anwar mengadakan hubungannya dengan beberapa pemimpin Amerika yang tertarik hati dengan pemikiran liberalnya mengenai kesederhanaan dalam Islam. Antaranya ialah Al Gore, Dick Cheney, Paul Wolfowitz, Madeleine Albright, Colin Powell dan Richard Holbrooke. Mereka inilah yang mempertahankan Anwar. Apabila beliau dipenjarakan kerana rasuah dan liwat, mereka menjadi penyokong kuat Anwar. Anwar menjadikan Institut Antarabangsa Pemikiran Islam yang ditubuhkannya di Amerika Syarikat sebagai punca rangkaian kewangannya yang membuka pintu perniagaan, perundingan dan nasihat mengenai interaksi dengan kerajaan dan kewangan. Ini cukup kontradik dengan pemikiran Islam beliau. Tetapi oleh kerana fanatiknya seperti kawan-kawan Abim yang saudara sebut tadi, mereka menerima juga. Bagaimana? Jadi wajah beliau ini bagi saya, ada ketika wajah hitam gelap dalam agama, ada kadang-kadang wajah yang berwarna-warni mengikut warna mana yang dia berjumpa. Dalam bab akan datang, anda akan dapat melihat bagaimana merusi Pusat Dasar Asia Pasifik yang bertanggungjawab mempromosikan imej Anwar di Barat dan Amerika, dan beliau pula dapat meyakinkan mereka dan juga Yahudi dengan kemampuannya untuk menjadi kuasa demokrasi Islam yang liberal dan meneruskan pasaran bebas di Malaysia.